Selamat pagi, selamat datang ke Stadium Sultan Ibrahim untuk menyaksikan saingan Piala FA bagi musim 2024. Pusingan 16 pertembungan di antara juara bertahan Johor Darul Ta'zim berdepan dengan Kelantan Darul Naim. Valduma T, tindakan yang baik daripada Valduma, kembali semula untuk Valduma. Dicabar oleh Syarol, lepas untuk Valduma, diselamatkan Syihan Azmi. Peluang yang terbaik untuk Kelantan Darul Naim dan bermula serta diakhiri oleh Valduma. Satu hantaran baik daripada midfield pasukan Kelantan Darul Naim. Skill individu daripada Valduma, tetapi sedikit rimbatan yang agak lemah. Selagi JDT bersabar mencari peluang yang terbaik untuk Oscar Arribas. Mohaimin bertindak cemerlang. Mohaimin menafikan peluang Oscar Arribas. Hantaran yang dapat ditanduk oleh Syarul. Cabar Mohaimin terkena palang. Tandukan Afiq Fazail. Valdo mati dengan clearance, tak pergi jauh. Afiq sekali lagi mencuba. Walaupun ada situasi kelam kabut yang berlaku dalam kawasan 6 Ela di hadapan pintu gol Kelantan Darul Naim, tetapi mereka terselamat. Satu keadaan kelam kabut di hadapan pintu gol pasukan Kelantan Darul Naim. Davis sentiasa akan diperhatikan oleh Nasrul Amri. Arah serangan diubah oleh Juan Muniz untuk mendapatkan Murillo di sebelah kiri. Antaran Murillo, Bengson melakukan tandukan dan peluang. Itulah yang berlaku. Apakah ianya ada sentuhan daripada Fernando Forcieri ataupun Bengson yang akan diberikan jaringan tersebut? Tetapi JDT tidak kisah sama ada Forestieri ataupun Bengson. Yang lebih penting untuk mereka adalah jaringan pertama. Ya, kalau dilihat daripada permulaan hantaran daripada Hongwan kepada Murillo, Murillo melakukan hantaran ke tengah tepat kepada Bengson, dan satu tandukan daripada Bengson. Mungkin Forestieri hanya menunggu untuk melakukan sentuhan terakhir. Tetapi satu hantaran tepat daripada Murillo kepada Bengson menghasilkan jaringan yang ditunggu-tunggu sebenarnya oleh pasukan JDT. Dan juga cadrak Fernando Forestieri sekali lagi. Umar Aznan, apakah beliau berjaya mendapatkan bola ataupun ada sentuhan ke atas Forestieri? Ya, kalau dilihat mungkin ada sedikit sentuhan daripada pemain Kelantan Darul Naim. Sepakan penalti yang diberikan. Aimin Muhammad bersiap sedia. Dapat diselamatkan oleh Muhaimin. Tindakan susulan Morales. Agak lambat reaksi yang diberikan oleh pemain-pemain Kelantan Darul Naim. Sebaliknya Ramel Morales yang tiba terlebih dahulu ketika Muhaimin Muhammad dapat menjangkakan tolakan daripada Juan Muniz. Satu tindakan yang tepat dilakukan oleh Muhaimin untuk menepis sepakan penalti yang dilakukan oleh Juan Muniz, tetapi agak lewat sebenarnya pemain-pemain pertahanan Kelantan Darul Naim untuk melakukan bantuan. Dalam laluan untuk kekalahan yang keempat berturut-turut bagi musim 2024-2025. Selepas ini akan bertemu dengan PDRM. Geraldes, daripada Geraldes untuk gol yang ketiga. Jaringan pertama peribadi Francisco Geraldes. Biarpun masih lagi ada tugas yang perlu dilakukannya sewaktu menerima umpanan, tetapi ketenangan itulah yang menghasilkan jaringan. Arif Aiman. Sepakan gol isyarat daripada Kamil Zakaria. Situasi satu lawan satu daripada Arif Aiman. Mungkin ada sedikit sentuhan, tetapi pengadil mungkin lebih hampir ataupun ada untuk melihat VAR.
Akan ada satu lagi sepakan penalti yang akan diberikan. Sepakan penalti untuk JDT. Peluang yang kedua untuk Arif Aiman. Apakah arah yang sama ataupun akan ada perubahan yang akan dilakukan oleh Arif Aiman? Kerana setakat ini Mohaimin merebahkan badan ke sebelah kanan dan kedudukannya dapat diselamatkan. Sekali lagi Arif Aiman, kali ini arah yang berbeza dan keputusannya juga berbeza. Untuk jaringan yang keempat buat Jodoro Tazim. Arif Aiman mengesahkan kepulangan semula untuk beraksi di atas padang dengan jaringan yang akan mengesahkan tempat buat JDT. Pada JDT Morales lebarkan kepada Murilo Henrique. Empat gol dihasilkan oleh Joe Daru Tazim yang membawa mereka ke peringkat suku akhir untuk saingan Piala FA 2024. Jadi muktamad di Stadium Sultan Ibrahim, Joe Daru Tazim 4, Kelantan Darul Naim 0.